Terima kasih Ibu Mata Nawang Salawat. Dengan Dekos 2022. Oke. Ready, set, go, two, one, go, show. Ini sebenarnya sangat berat. Thank you. Thank you. Good luck next round. Thank you. Kosong.
Ready, set,
Keluar gue. Okay, malu banget.
esok hari hari Ahad. Okey. Datang pukul 8 semasa tapi sini harus disampaikan. Ready, set, one, two, three. Thank you.
Ready, set, 3, 2, 1, go. Ready, set, 3, 2, 1, go. Thank you.
Yeah.
Dan kita berdiri di area hijau.
Okey, sebelum tu ada siapa mau tukar high mount low mount? Ready, set. 3, 2, 1, go. Shoot. Semua ada di
Ready, set,
Ready, set, 2, 1, go!
Thank you.
ready, set. 3, 2, 1, go. Ah!
Finish, 1 point. Driver boleh tukar mod. Tapi layer more chance sekali je. Okay. Oh sorry. Salah. Hai. Jangan sampai masuk stadium tu. Ready, set. 3, 2, 1. Awal gila. Ready, set, 3, 2, 1, go! Tahan! Hey, nice! Nice! Tahan je, guys! Tahan je! Berapa lah? Stop kena! Alhamdulillah, lagi. Kamu apa? Okay, mood. Okay. Mood balance. Masih. Buang air gula. Banyak. Ready, set. 3, 2, 1, go. Tahan dia. Tahan dia. Lapan. Stop.
Allahu Akbar. Yeah.